Satu pasukan daripada Narkotik Kuala Lumpur telah menang satu lelaki Melayu berumur 49 tahun di satu bahu jalan di Kampung Bantu Muda lah ya. So apabila ditangkap beliau, si suspek itu, dan pemeriksaan kereta, dua kereta yang dalam kawalan beliau, dalam kereta tu ada, kita dapat rampas sejumlah banyak juga dadah sebanyak 14,440 gram dan wang tunai sebanyak RM1,070. So dia, yang tangkapan tadi 5.40. So jam 6.20, setelah soal siasat kepada si Polan itu, dia telah bawa pasukan saya ke satu semak yang berhampiran, dan di situ ada lagi satu kereta Daihatsu, dan dalam kereta tu ada lagi simpanan dadah ganja sebanyak 187,460 gram. Ya, so yang tadi itu dalam kereta, ini pun dalam kereta. So dia dah tahan riman pada hari itu. Keesokan hari pada 5 Januari yang lalu, jam 9.53 malam pula, hasil suara siasat, dia telah menunjukkan rakan sejenayah beliau, seorang lelaki Melayu juga berumur 36 tahun, dan kami tangkap penjenayah kedua di Taman Desa Petaling. Dan setelah suara siasat dibuat, dilaksanakan di tempat kejadian, dia telah dibawa pasukan saya ke tempat letak kereta di sebuah residensi di Jalan Sungai Besi. Dan di situ, dalam satu kereta juga, disimpan juga dadah ganja sebanyak 63,754 gram. Dan tiga kenderaan telah kami sita, iaitu Toyota Velfire, Volkswagen GTI dan Pro2 Arus. So setelah ditangkap kedua-dua suspek ini, urine kami test, yang pertama yang ditangkap awal pada 4 hari bulan itu, dia positif dadah benzo, ada 7 rekod dadah dan 3 rekod jenayah lampau. Bagi suspek kedua pula yang ditangkap pada 5 hari bulan, negatif, tetapi dia ada 2 rekod jenayah lampau. So kedua-dua mereka dalam riman sekarang sehingga 12 hari bulan, dan siasatan kes ini adalah di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.